Sabtu masih belum. Mendingan aja sih. Jump!
Yeah.
Down.
Jangan jok lagi! Jangan jok! Jangan jok! Jangan jok!
Yeah.
Masuk Rizky, apa yang?
Boyom, boyom. Come on, Adi. Adi. Boyom. Keluar. Keluar. Bosok, bosok. Adi, Adi. Go, go, go!
Thank you.
Go, Sean! Go, Sean!
모서리 준비 아저씨 Gracias.
Yeah.
Okay.